Play ball! Ball. Strike three. Ball. Strike. Ball. Ball. Ball four. Strike. Out.
Ball. Out.
Ball. Strike. Strike three. Ball. Strike. Strike three. Strike. Strike. Ball. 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 Ball four. Ball. Out. Out. Ball. Strike. Ball. Strike. Strike three. Bo.
Ball. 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 Strike. Out. Strike. Ball. Out. Strike. Ball. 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 Out. Ball. Strike.
strike. Out. Ball.
Ball. Ball. Ball. Ball.